Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat malam. Salam berapa rejab? Tiga. Tiga rejab. Lima rejab. Kejap dah 5 rejab dah. Masya Allah, tabarakallah. Okey, salam spektakular diucapkan kepada semua para hadirin hadiran sekalian. Okey, jika anda dengar suara saya dengan jelas pada malam ini, sila bagi respon dekat ruangan komen, tekan nombor 1. Okey, saya harap suara saya dengar jelas tak ada yang sangkut-sangkut. Wow, banyak satu aku dapat malam ni. Okey, terima kasih Anwar Sali, okey Zaha, Mak Tok, okey Mazam, Nolala Samit, okey Coach Ain. Okey, thank you Kak Iman. Okey, so alhamdulillah suara saya sangat jelas. Okey. Wow, malam ini sangat mengujakan. Kita ada tontonan kehadiran sebanyak 320 orang. Luar biasa. Okey, seperti mana yang telah dinanti-nantikan, kita bertemu sekali lagi setiap Isnin malam dalam sesi yang sangat-sangat luar biasa. Okey, iaitu PT Bootcamp online. Online je. Okey, perkenalkan nama saya Coach Saiful. Okey, bagi mereka yang tidak mengenali saya, okey, saya Coach Saiful, okey, aka Abang Botak Melaka Okey, so yang mana yang dah kenal saya tu tak payah diperkenalkan lagi lah. Okey. Alright. So malam ini bukannya semua tentang saya. Saya malam ni kita sangat-sangat beruntung sebab kita ada satu topik yang sangat menarik yang kita nak kongsikan mendengar perkongsian daripada seorang coach yang sangat luar biasa. Dan semestinya bukan saya. Okey, jadi saya minta kerjasama semua. Okey, 3 perkara yang anda kena lakukan. Pertama, pastikan anda berada dalam keadaan yang sangat-sangat selesa. Tak kira walaupun di mana anda berada, dekat rumah ke, dekat dalam kereta ke, pastikan dalam keadaan yang sangat-sangat selesa. Okey, dan memandangkan semua dah dengar jelas suara saya, alhamdulillah. Okey, yang kedua, sila standby buku ataupun kertas dan pen untuk catatan sebab kita nak malam ni kita ni bukan dengar syarahan, kita nak menuntut ilmu. Jadi kita kalau boleh kita nak buat sedikit catatan. Penting bila mana tahu mungkin ada setengah ayat, setengah perkara yang dikongsikan oleh coach kita nanti, okey, membantu sikit kalau anda menulis dan mungkin ia membantu dalam mengembangkan lagi okey personal development dan bisnes anda. Okey, dan yang ketiga saya mohon daripada anda, okey, memandangkan semua dalam keadaan yang sangat selesa, sangat-sangat ready, tolonglah buka video. Janganlah kedekut belanja video. So kan, saya ada ramai 340 dah naik dah. Daripada 320 naik 340. Hanya 1, 2, 3, 4, 5 orang. 6 orang je yang buka video. Macam mana tu? Buka video sikit. Nampak muka wajah-wajah nur cahaya kan. Lelaki memang hukum perempuan yang baru lepas ni. Sebab malam ni kita nak bertalaki bersama-sama kan. Jadi kita ambil bakat bertalaki malam ni bersama-sama. Thank you yang mana buka video semua. You are awesome. Okay, nak berkat buka video. Ya, betul Kak Iman. Buka video. Jangan buka benda lain buka video saja. Okay. Alright, alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah. Okay, saya mulakan. Kita mulakan majlis pada malam ini dengan umul kitab surah Al-Fatihah bersama-sama Al-Fatihah. Auzubillah. Okay. Alright, ladies and gentlemen, tuan-tuan dan perempuan, pada malam ini, okay, sempena dengan topik yang sangat menarik. Malam ini kita ada topik yang sangat menarik. Okay, tulis besar-besar dekat buku topik apa nanti ada kaitan dengan apa yang kita bincangkan pada malam ni. How to become a full heart Herbalife coach. Macam mana nak menjadi seorang coach yang mempunyai hati yang sangat penuh dari segi kasih sayang, jiwa raga dan sebagainya. Okay, full heart Herbalife coach. Alright, so topik malam ni akan diserahkan kepada salah satu speaker yang luar biasa. So sebelum saya membawa masuk speaker ini masuk, saya ingin membuat sedikit introduction tentang speaker ini. Boleh Okay, get ready guys. Speaker ni alright. Betul kipas tak? Sejuk sangat. Okay. Alright. Beliau ni dia macam mana cakap, dia bermula
profession dia, seorang profesional. Bidang dia dalam bidang profesional. Bukan kaleng-kaleng orang Jawa cakap kan. Tapi yang kita nak belajar daripada beliau pada malam ini, bagaimana beliau menterapkan mindset dan sistem belief beliau tentang magnet rezeki. Sebab dia shifting daripada seorang yang bergejaya A, dia pergi kepada yang dia maksudnya pekerja A tu dia profesional, dia pindah ke bidang sebagai full time coach Herbalife. Ini sangat-sangat luar biasa perkongsian beliau malam ni. Dan of course sebelum ini dia bekerja sebagai profesional yang so maknanya yang tentang professional job ni saya biarkan dia share. Sebab saya tak nak cerita semuanya, nanti kalau saya cakap professional job apa namanya, nanti orang dah beliagan. Oh mesti Mamat ni kan, orang dah tahu dah. So orang dia berusia 38 tahun. Orang kampung saya, orang kampung Den, bukan Den Negeri Sembilan, Den orang PJ. Orang PJ, orang kampung. Berusia 38 tahun. Good news untuk mana sini yang dalam yang belum kahwin lagi. Beliau adalah bujang. Beliau bujang lagi. Dia bujang 4 saya bujang 3. Abang Noah jangan senyum sangat Abang Noah. So telah mengambil nutrisi, mula mengambil nutrisi ini pada November 2020, tahun 2020. Nampak tak? Maknanya baru lagi mengenali Herbalife, baru setahun setengah. Mengenali Herbalife, terus ambil decision buat sebagai full time coach. Dan telah berjaya turun berat sebanyak berapa? 47 kilo. Oh, champion ni 47 kilo, luar biasa. Daripada berat dia 118 kilo. Maknanya saya 117, dia up sikit lah, dia king lah 118. Jadi untuk tidak melengahkan masa lagi, please give a round of applause bagi tepukan yang gemuruh, yang tidak terhingga. Kepada kita punya coach kita yang sangat luar biasa ini. Ramai yang mengenali dia dalam OBC dan CPD. So nama dia kalau ikutkan Fazli Adnan. Fazli Adnan. Tapi orang tak panggil dia Fazli ke Adnan, orang tak panggil coach tu. Orang panggil dia nama sangat-sangat, orang kata apa, sangat famous. Jadi nak tahu apa nama dia? Saya mainkan lagu dulu. Sekejap. Kita nak panggil ni, nak panggil orang ini. Untuk tidak mendengar masa lagi, saya mempersilakan masuk coach yang luar biasa yang dijemput khas pada malam ini, Abang Faz. Mimpi adalah kunci untuk kita menaklukkan dunia. Berlarilah tanpa lelah sampai engkau meraihnya. Laskar pelangi takkan terikat waktu. Bebaskan mimpimu di angkasa, warnai bintang di jiwa. Menarilah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga. Bersyukurlah pada yang kuasa, cinta kita di dunia selamanya. Assalamualaikum, salam Spectacular. Selamat pagi kepada semua leader, selamat pagi kepada semua sahabat saya yang sangat-sangat amazing pagi ini. Selamat saya nampak dalam kamera saya. Saya nampak Mak Tok Aurafid, Coach Nur Laila Samit, Kak Sally, ada Abang Noah dan juga keluarga besar saya Tuition Kurus Online. Saya nampak saya punya sponsor, saya punya coach. Saya nampak saya punya semua yang leader-leader yang sangat hebat
Dan saya harap pada malam ini saya akan share sesuatu yang boleh memberikan manfaat kepada anda semua. Saya menceritakan kisah saya dan kisah saya juga ada kisah anda semua. Okey, sebelum saya mulakan malam ini, saya ingin sharekan slide saya. Okey. Okey, terima kasih kepada Coach Abang Saiful dan Coach Kak Ain kerana invite saya pada malam bootcamp online. So saya rasa kalau realiti yang berlaku sebagai bootcamp ni, saya rasa sangat-sangat amazing. Kita berkumpul pada malam ini dalam satu bootcamp dengan semangat yang sangat-sangat amazing. Tapi pada malam ini walaupun secara online, saya dapat rasakan sesuatu yang luar biasa yang boleh saya sharekan kepada anda semua. Kalau anda semua sudah bersedia, type dalam chat anda 165. Saya 165. Kalau anda sudah bersedia 165, ramai bersedia, alhamdulillah. Terima kasih kepada semua yang telah aktif dalam chat. InsyaAllah dengan masa yang ada, saya akan membawa anda dalam perkongsian saya bagaimana saya melakukan kerjaya terbaru ini dengan full heart, dengan hati, sepenuh hati sebagai seorang coach, especially dalam Herbalife Nutrition. InsyaAllah saya akan membawa anda kepada sesuatu cerita dalam hidup saya. Okay, amazing apa yang berlaku selama setahun dalam perkongsian saya. Dalam hidup saya sangat-sangat amazing. Alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah. Inilah sesuatu yang akan saya share pada malam ini. Inilah saya pada 4 bulan terawal dalam journey saya. Saya berada di pada ketika ini, pada 4 bulan pertama pada November 2020. Selepas 4 bulan itu saya berjumpa dengan seorang yang sangat amazing dalam hidup saya dalam journey ini, dan saya berada di Sirin Ipoh pada waktu ini adalah untuk mencari jawapan dalam kehidupan saya. Dan kalau saya katakan siapa yang saya maksudkan itu, dan saya pasti semua orang tahu siapa mentor saya. Kenapa saya selalu berada dengan mentor saya adalah untuk mencari sesuatu, mencari ilmu, learning. Kerana proses kita adalah belajar dan belajar. Pada malam ini tahniah saya ucapkan kepada 41 partisipan yang ada. Anda adalah leader yang sangat hebat. Ini juga dinamakan sebagai magnet rezeki kerana kita mencari ilmu, kita berkumpul bersama-sama dalam satu majlis untuk kita belajar mencari sesuatu. Inilah topik yang saya akan coverkan dalam masa insya-Allah 30 minit jika diizinkan oleh Allah. Saya akan ada sesi Q&A yang boleh kita lebih jelas lagi apa yang saya kongsi pada malam ini. Okey, bermula pada Februari selepas e-spectacular yang pertama saya hadirkan diri, pada waktu itulah saya telah decide untuk menjadi seorang coach yang betul-betul, pada ketika itu seorang coach belum lagi secara full heart, tapi saya nampak sesuatu yang sangat luar biasa ketika mendengar talk daripada Dr. Idrus. Okay, mungkin malam ni kita boleh sedekahkan Al-Fatihah kepada Dr. Idrus yang telah memberi saya sesuatu yang sangat amazing journey saya pada e-spectacular pertama yang saya hadir. Dan pada malam itulah saya katakan dalam diri saya, don't quit, never give up. Yang berlaku, my transformation bermula pada e-spectacular pertama saya hadir, dan saya membuat satu poster dan saya tampalkan poster ini dalam saya punya frame yang saya akan ingat daripada permulaan saya. Pertama kali saya decide sebagai coach dalam Herbalife. Inilah saya sebelum ini adalah berat 118 kg dan alhamdulillah atas bimbingan daripada sponsor saya, Bamjai, head coach Bamjai dalam ni pun ada, dan saya telah turun sebanyak 47 kg. Sangat-sangat alhamdulillah, sangat-sangat amazing dengan apa yang saya ambilkan, dan saya pasti anda semua mengalami perkataan the simple fun magical dalam diri anda. Kalau anda pada malam ini telah berjaya turun, boleh anda tulis berapa berat yang anda telah turun pada dalam journey ini. Okey, tanda kita bersyukur walaupun kita turun 100 gram, 500 gram, kerana perjalanan ini bermula dengan sedikit, lama-lama dia akan meningkat menjadi lebih banyak. Jangan kita rasa kita inginkan sesuatu yang lebih banyak, tapi kita bermula dengan sedikit. InsyaAllah Allah akan memberi lebih banyak.
tahniah diucapkan. Saya nampak Abang Jeff laju semua 8 kg, 7 kg, 35 kg. Alhamdulillah, ucapkan syukur setiap hari. Inilah nikmat yang Allah telah berikan kepada kita yang kita perlu sentiasa syukur ya. Sponsor saya 60.3 kilo, amazing, yang sangat-sangat luar biasa. Okay, mentor saya Kak Manis, alhamdulillah 25 kg, amazing journey. Inilah yang kita patut syukuri. So yang titik-titik tu saya tahu siapa. Itulah Ustaz Man, 65 kg. Okay Ustaz, dengan izin saya bawa malam ini mentor saya yang sangat luar biasa, yang sangat-sangat amazing, insya-Allah. Okay, inilah mentor dan my coach saya dalam journey saya. Okay, kenapa saya sentiasa berada bersama dengan mentor saya, bersama dengan coach saya adalah untuk saya belajar menjadi seseorang. Okay, kalau kita tadi Abang Saiful cakap pasal magnet rezeki. Okay, the power of mentor yang kita ada, itulah guru kita. Siapa guru kita, siapa sponsor kita, siapa mentor kita. Okay, kita ucapkan terima kasih kepada mereka kerana bagi saya, kenapa saya melalui proses ini, saya mencari seorang mentor, saya belajar untuk menjadi seseorang yang luar biasa. Sebab dalam journey ini, Bang Saiful dah cakap saya ada seorang peguam pada ketika sebelum saya join Herbalife, dan apabila saya menyertai program ini, menyertai coach dalam Herbalife, saya bermula dengan kosong, dengan zero. Okay? Sebab bagi saya, apa yang saya cari itu adalah kebahagiaan. Dan the power of mentor atau the power of Sifu inilah yang saya selalu amalkan dalam kehidupan saya. Bagi saya, mentor itu bukan setakat transfer knowledge, dia ingin membina jati diri kita menjadi lebih better person. Alhamdulillah, dalam journey inilah saya melalui proses-proses untuk menjadi yang lebih baik. It's amazing journey yang saya boleh katakan simple, fun, magical itu memang berlaku dalam kehidupan saya. Terima kasih mentor saya. Terima kasih kepada coach saya. Terima kasih kepada first head coach saya, Kak Imah, yang selalu memberi saya inspirasi dan motivasi untuk saya terus berjaya. Alhamdulillah, saya sangat-sangat berterima kasih kepada anda semua yang telah membawa saya menjadi seorang yang luar biasa. Alhamdulillah. Dan malam ini saya ingin dedikasikan kepada my team saya, tim Bamfas, yang bagi saya inilah full heart saya. Inilah tim saya yang sangat-sangat amazing pada dalam life saya ketika ini, dalam Herbalife ini, bersama-sama membawa misi yang sama untuk membantu lebih ramai lagi. Dan ini jugalah big why saya, antara big why saya, kenapa saya mencurahkan sepenuh hati saya adalah untuk sama-sama dalam satu journey membantu rakan-rakan saya, sahabat saya untuk sama-sama sihat. Alhamdulillah, Abang Saiful sendiri telah turun 46 kg, Bang Aris sendiri 25 kg, dan amazing. Coach As, Coach Ila, Coach K, dan adik saya sendiri, alhamdulillah, amazing result yang telah mereka alami. Inilah yang saya katakan kebahagiaan untuk membantu lebih ramai orang. Itulah first yang saya pegang. Dan perkataan ini yang saya selalu pegang, do what you love. Lakukan apa yang kita cinta, apa yang kita sukai. Itulah amazing word dalam life saya sebenarnya. Okay, ini yang pengenalan tentang diri saya. Bang Saiful dah terangkan tadi siapa saya, umur saya. Okay, saya memang seorang yang suka travel, suka makan. Saya seorang yang sangat excited kalau melakukan sesuatu amazing, dan saya akan pastikan apa yang saya buat akan mendapatkan hasil atau target dalam life saya. That's why tadi kita dengar lagu mimpi adalah kunci. Kita bermimpi itu free. Bermimpilah apa yang kita nak jadi dalam kehidupan kita. Apa kita nak dalam hidup kita. Tapi tujuan kehidupan kita, kita perlu ingat kehidupan kita adalah untuk, tadi saya kata 165 tu apa? La ilaha illallah. Kita berpegang kepada Allah yang satu. Qul huwallahu ahad kan. 6 rukun iman, dan juga 5 adalah rukun Islam yang kita pegang. Dan 2, 4, 3, 4 itu adalah solat. Dalam azan kalau kita dengar hayya 'alas solah, marilah mendirikan solat, dan disusuli dengan hayya 'alal falah. Itulah yang kita kejar untuk menuju kebahagiaan, menuju kejayaan. Itu dinamakan hidup luar biasa yang saya pegang, yang saya terapkan dalam diri saya. Apa tujuan kita? Apa yang kita lakukan? Kalau kita nak lakukan secara full heart, keikhlasan dalam diri kita, kita pegang dalam kita bahawa segala yang kita lakukan ini adalah untuk mencari keredaan Allah.
Itu adalah permulaan yang dalam diri saya. Okay, malam ini saya bawa anda lebih jauh lagi untuk sama-sama kita melihat siapakah kita sebenarnya kan. Okay, siapakah diri kita, siapakah diri saya, kenapa saya ingin jadi seseorang, saya secara full heart membuat keputusan memilih jenis ini. Okay, Alhamdulillah, saya sangat bersyukur dalam jenis ini. Saya sangat bersyukur saya melalui proses hidup yang luar biasa. Sebelum ini saya adalah seorang peguam. Selama 12 tahun saya dalam bidang ini. Okay, saya sangat bersyukur saya nama saya tertulis di dalam Mahkamah Tinggi sebagai seorang peguam bela, peguam cara. Itu adalah amazing dalam life saya. Saya tidak pernah terfikir pada ketika itu menjadi seorang peguam. Tapi bila kita memikirkan mimpi kita, mimpi itu akan menjadi satu realiti. InsyaAllah itu yang kita katakan, yang sebelum ini saya kata, kita mimpilah sebesar mana pun apa kita nak. InsyaAllah mimpi itu tadi akan menjadi realiti. Okay? Inilah life saya. Love saya, inilah big why saya. Alhamdulillah, ibu bapa saya, keluarga saya, kawan-kawan saya, sahabat saya yang bersama-sama dalam perjuangan ini, yang memberi saya sokongan, semangat, motivasi, inspirasi untuk saya teruskan dalam jenis ini. Dan inilah saya sebelum ini. Memang kalau tengok gambar saya asyik makan. Itulah jawapannya kenapa saya berada pada berat 118 kg. Okay, saya suka travel. Bila saya travel, saya hanya cari makan. Dan sebenarnya pada waktu inilah bila saya mengembara, saya mencari erti kehidupan itu. Apa yang saya cari sebenarnya dalam hidup saya. Dan pada ketika itulah saya sentiasa berdoa sebenarnya, mencari sesuatu, ya Allah, berilah aku sesuatu yang boleh memberi aku kebahagiaan dalam hidup. Okay? Dan sebab saya rasakan hidup saya hanya sebuah bola yang bergerak dan berada dalam keadaan yang sama setiap hari. Bangun pagi, balik 1 pagi, 2 pagi ataupun balik lebih awal, dan benda itu berputar saja dalam kotak, dalam box. Kalau dikatakan dalam botol itu adalah saya ditutup, kan, macam Dr. Idrus kata, ditutup. Rasakan, ya Allah, selama mana saya boleh bertahan dengan kehidupan itu. Saya tidak katakan itu saya tidak bersyukur, tapi saya bersyukur, tapi saya ingin mencari sesuatu yang sangat-sangat luar biasa. Kebahagiaan yang saya cari, dan itulah saya jumpa dalam jenis ini. Inilah saya sebelum ini. Memang saya suka membuat sesuatu yang berkaitan dengan pokok, bunga. Saya buat sabun saya sendiri. Saya suka mencari, semasa saya menjadi seorang peguam tu, saya mencari sesuatu yang boleh saya hasilkan sendiri. Saya buat sabun saya sendiri, saya buat astrologi saya sendiri, sebab saya rasakan dunia hitam putih saya waktu itu hanya warna hitam dan warna putih saja. Dan saya tak ada warna lain dalam life saya. Sebab saya merasakan hidup saya hanya bersama dengan dokumen, bersama dengan akta-akta, bersama dengan kawan-kawan yang bersama dengan kawan-kawan yang hitam putih saja. So tapi dalam journey inilah saya katakan saya berjumpa dengan pelbagai warna dalam kehidupan yang sangat-sangat amazing dalam kehidupan saya. Ini saya dengan tim saya sampai satu masa dulu saya membuat benda-benda macam ni. Bila saya fikir, ya Allah, sampai saya tak terfikir saya boleh buat bunga kertas ini jadikan pelamin bersama dengan Kai punya tim. So inilah jenis saya sebelum ni, tapi saya tidak menjumpai sesuatu yang sangat-sangat yang saya inginkan lagi. Tapi saya terus membuat, dan alhamdulillah lah, sebenarnya saya decide untuk mengubah fizikal saya saja dari 118 kg, tetapi Allah memberi lebih, dapat mengubah kepada jiwa saya, soul saya, dan juga mindset, iaitu minda. Kalau pada malam ini anda rasakan sangat amazing dalam jenis anda, tulis dalam ni amazing. Okay, tulis amazing. Okay. Kalau sementara tu saya minum dulu. Saya rasa dahaga, insyaAllah. Bismillah. Ya, amazing. Dan alhamdulillah, ucapkan alhamdulillah. Itulah yang Allah berikan kepada kita. Alhamdulillah, saya telah terturun 47 kg dalam masa 5 bulan saya dalam jenis ini. Inilah saya sebelum ini. Dan kenapa saya nampak saya punya vision waktu tu nak turun fizikal saya, dan pada ketika itu adalah pada November, Disember, Januari, Februari, saya ada satu vision yang saya nampak adalah saya ingin pakai satu saiz baju yang solid, yang fit dengan badan saya, yang nampak terletak waktu tu. Alhamdulillah saya dapat capai benda tu, dan itulah yang saya katakan, kalau kita jelas dengan tujuan kita, kalau kita jelas dengan matlamat kita, kita akan dapat apa yang kita
inginkan. Itulah yang saya pegang sampai hari ini, apa yang proses yang perlu saya lalui. Okay? Jika orang lain boleh, jika saya boleh, anda yang ada beralam ni, anda sangat-sangat boleh melakukan apa perubahan dalam diri saya. Ini yang berlaku sebelum ini. Saya ada hiking bersama dengan keluarga saya, tuition kursus online, ada Kak Zaha, ada head coach Bami, ada Lot, ada Kak Fiza, ada Emma. So alhamdulillah, ini amazing circle yang membuatkan saya rasa ingin menjalankan aktiviti dengan full heart. Kerana kita berada dalam circle yang sangat-sangat positif, circle yang sangat-sangat bersama, membantu, memberi sokongan dan memberi inspirasi dalam journey ini. Tak ada circle yang ingin menjatuhkan kita, tapi circle ini membawa kita lebih tinggi untuk bersama-sama berjaya dalam circle ini. Inilah amazing yang Allah berikan kenikmatan kepada saya. Alhamdulillah. Okay, apa saya akan terangkan, apa big why saya sebelum ni. Okay, inilah wajah-wajah sahabat kelas mengaji, abang-abang saya, kakak-kakak saya, amazing, mengajar senyuman yang sangat-sangat amazing. So inilah kisah saya bermula dalam Herbalife ini, dan saya sangat bersyukur kepada Allah atas kenikmatan yang telah diberikan. Alhamdulillah. So, titik perubahan ini bermula apabila kawan baik saya sendiri, okay, saya masih ingat dia telah meninggal dunia. Telah meninggal dunia, dan pada waktu itulah saya katakan dia seorang yang sangat aktif cycling dan selalu share dalam media sosial, tapi bila berlaku pada diri dia meninggal, saya rasakan sesuatu yang sangat-sangat tidak boleh diterima oleh saya ketika itu, kerana saya rasakan dia lebih sad pada saya. Okay? Tapi Allah lebih menyayangi dia, dan ini adalah titik perubahan dalam diri saya, yang mana saya perlu melakukan sesuatu untuk menjaga kesihatan saya. Saya perlu sihat, saya perlu yakin, saya perlu fit, kan? Saya perlu positifkan pemikiran saya. Pada ketika itu bila saya katakan kehidupan saya hanya hitam putih, saya merasakan diri saya sangat berada dalam lingkungan orang yang sangat negatif. Sangat pemikiran saya juga rasakan, sangat fix mindset saya rasakan semua keburukan dalam hidup saya. Saya tak dapat rasakan sesuatu yang sangat menggembirakan hidup saya. Saya rasakan kehidupan saya hanya dalam satu bulatan yang sangat gelap. Saya mencari sesuatu yang putih itu tidak berjumpa, tapi dalam inilah bila saya mencari sesuatu, itulah yang sangat-sangat amazing yang saya jumpa. Apabila saya mengawal mindset saya dan big why saya itu apa, inilah amazing yang saya dapat. Alhamdulillah, saya mendapat diri saya yang saya inginkan, yang Allah berikan dalam kehidupan saya. Okay, inilah big why saya yang saya katakan awal tadi pada e-Spectacular 2021. Inilah sangat-sangat amazing. Saya membuat satu tempat untuk saya fokus pada Herbalife pada ketika ini dengan full heart yang saya buat. Dan pada waktu ini saya belum lagi secara full time, tapi secara secara part time, dan saya rasakan benda tu datang untuk saya decide melakukan benda ini secara full heart atau full time. Inilah saya sebelumnya. Okay, gambar di bahagian kiri tu kalau nampak kiri kanan tu, dan profesional saya yang terakhir adalah seorang legal advisor, seorang pengurus di Tenaga Nasional Berhad, pengurus undang-undang. Okay, memberi nasihat kepada company yang besar saya rasa dalam Malaysia. Itulah saya. Okay, kalau tengok gambar waktu saya baju putih ni, saya masih ingat lagi, ini satu big case yang berlaku di Cameron Highland, case yang paling besar. Okay, kita tahu kes empangan waktu tu pecah. Saya mengadilkan kes itu, dan pada waktu inilah saya balik pada pukul 1 dan 2 pagi setiap minggu. Yang saya rasakan setiap hari, saya rasa ya Allah, penat sangat saya rasa waktu tu untuk membuat laporan, untuk memastikan kes tu berjalan kat mahkamah. Tapi alhamdulillah, okay, saya sangat bersyukur apa yang saya telah perolehi sekarang. Okay, saya dapat menikmati. Saya dulu imagine saya ingin bangun pagi, boleh keluar berjogging, boleh hiking, boleh cycling, dan alhamdulillah ini yang saya dapat sekarang. Saya boleh ke masjid, saya boleh
melakukan aktiviti dengan cara saya sendiri, dengan acuan saya sendiri, dengan jadual saya sendiri. Itu sangat-sangat saya bersyukur pada Allah. Apa yang saya fikirkan sebelum ini, dia menjadi realiti. Itulah yang saya katakan. Saya melakukan benda ini atas dasar full heart saya. Sebab apa? Saya inginkan benda ini. Saya inginkan kebahagiaan ini. Inilah big why saya, keluarga besar saya, ibu bapa saya yang memberikan saya dorongan, memberikan saya motivasi untuk saya terus membantu lebih ramai lagi. Dan inilah tim-tim saya. Kenapa? Inilah big why saya juga, untuk membantu rakan-rakan saya. Kenapa semalam baru berlaku, saya berjumpa dengan tim saya. Saya berjumpa dengan Coach As, Coach Ila, berbincang sampai pukul 1:30 pagi. Ini adalah sesuatu yang sangat-sangat saya katakan tadi, do what you love. Itu yang saya apply dalam life saya, dalam kehidupan saya. Dan saya nak kami satu tim ni bangun dan berdiri sama-sama dan berjaya bersama-sama sebenarnya. So saya tahu sahabat saya juga mempunyai misi yang sama, vision yang sama untuk walau faktor ekonomi, faktor fizikal, untuk kebahagiaan, dan saya tetap akan doakan kita akan bangun bersama-sama. Dan dalam ini ada dalam berapa orang, 46 partisipan. Saya doakan kita akan bangun bersama-sama, walaupun kita bukannya dalam satu tim, tapi kita dalam satu journey yang sama untuk menjadi seorang presiden tim. Saya doakan kita sama-sama mencapai apa yang inginkan, insya-Allah. Inilah big why saya, inilah full heart yang saya curahkan sebenarnya dalam hati saya, yang saya memberikan bersama-sama. Kerana apa? Kalau kita memberi manfaat pada orang lain, insya-Allah kita akan mendapat apa yang kita berikan. Cabaran yang terbesar adalah, apakah kalau orang tanya saya, memang tiada apa-apa cabaran, tapi cabarannya adalah diri saya sendiri, bagaimana kita ingin membawa haluan kita, dream kita, mimpi kita untuk kita jadikan realiti. Itulah cabaran. Tapi bagi saya, itu bukan cabaran. Kalau kita tahu vision kita, kita tahu mission kita, kita tahu apa tujuan kita, purpose kita, insya-Allah kita akan berjaya. Kita akan mencapai apa yang kita telah tuliskan, telah mimpikan. Alhamdulillah. Apa yang saya lihat dalam journey saya ini, saya berada dalam circle-circle yang sangat-sangat amazing, dengan tim yang luar biasa, dengan sokongan yang sangat-sangat amazing. Dan apa saya katakan begitu, sebabnya saya boleh katakan dalam journey saya ini memang saya fokus dan saya tekad pada peringkat awal untuk merubah fizikal saya. Untuk merubah fizikal tadi kan, saya katakan kalau kita ingin berada dalam journey ini, kita perlu mencapai fizikal yang betul-betul ideal. Kita boleh menunjukkan keputusan kita kepada orang lain, dan kita boleh mengajak orang lain untuk lebih sihat. Kita boleh menjadi lead by example kepada orang lain. Kita fikirkan apa yang kita fokuskan. Kalau kita fokuskan fizikal dulu untuk turun berat, sebab pada peringkat awal memang saya fokuskan, saya perlu turunkan berat saya untuk saya menjadi seorang coach. Dan alhamdulillah benda tekad dan kesungguhan pada ketika itu memang memberikan hasil, dan waktu itulah saya decide untuk menjadi coach yang betul-betul full heart coach dalam first team yang saya masuk waktu itu. Dalam team, boleh saya sebut team Kak Imah pada masa itu. Dan alhamdulillah saya diberi tanggungjawab pertama, saya membuat topik, dan saya sangat-sangat gembira sangat gembira apa yang dipertanggungjawabkan kepada saya. Ikhlas apa yang kita lakukan, dan kita lakukan tadi dengan betul-betul gembira, dengan betul-betul rasa cinta dengan apa yang telah diberikan kepada kita. Dan memang saya sentiasa ingatkan dalam grup saya, setiap pagi saya akan tulis, sentiasalah bersyukur dan terus kekal dalam tim kita, dan terus kekal dalam journey kita. Kalau pada malam ini anda bersama dengan tim Coach Saiful Ain, terus kekal bersama tim tersebut, sama-sama membangun, sama-sama berdiri. Kalau sama-sama jatuh, sama-sama bangun balik. Itulah fikirkan, fokus dan tekad. Kita follow rapat-rapat, apa yang mentor kita katakan, apa yang coach kita katakan, kita ambilkan nasihat, apa yang dia beri nasihat, kita ambilkan, kita jadikan itu panduan, dan sentiasa memberi, sentiasa menjadikan panduan itu sebagai guideline dalam kita punya journey. Untuk kita menjadi satu hari nanti, untuk kita menjadi seorang yang proven sukses juga. Kita nak berjaya.
Yang kita nak berjaya, kita nak jadi seperti mana orang yang berjaya. Kita follow orang yang berjaya telah lakukan. Kita follow rapat-rapat orang siapa yang telah berjaya untuk kita pastikan kita menjadi seorang proven success. Itu yang sentiasa saya ingatkan dalam diri saya. Don't quit, don't quit, don't quit. Believe kan? Bercaya. Saya bercaya. Kalau pada malam ini anda boleh tulis ni, saya bercaya. Tulis, saya bercaya yang anda juga boleh dapat apa yang anda impikan. Okay. Okay, saya bercaya. Alhamdulillah, saya pasti semua dalam bercaya dan saya pasti anda semua akan dapat. Kalau semalam kita dengar, saya boleh, laungan yang sangat-sangat amazing. Saya boleh, saya bercaya. Lakukan dalam diri saya. Orang lain boleh, kita pasti boleh. Kak Ha pun boleh. Kak Ha bercaya, Alhamdulillah. Dan saya nasihatkan kawan-kawan sahabat saya dalam ni sentiasa berada dalam sistem yang betul. Kita follow dalam sistem kita, aktif, kita hadirkan diri kita dalam event yang telah disediakan oleh Everlife sendiri ataupun dalam event yang telah dibuat dalam circle kita. Kita ada kelas tadabbur Quran, kita ada kelas tadabbur pagi mengaji secara online, kita ada CTD, kita ada OBC, BTO, HOM, everything yang ada itu adalah event-event yang telah sangat mudah yang telah disediakan untuk kita dan kita aktif dalam event. Kita pergi event dan kita akan pada bulan ini kita akan mencari e-spectacular dan pastikan kita akan ada dalam e-spectacular. Okay, dan selepas itu kita akan berada dalam extravaganza yang saya rasa sangat-sangat lagi besar dengan lagi amazing. So sangat-sangat luar biasa sebenarnya event-event yang ada. Kak Sally kata macam dalam kot betul-betul. Kusyuk dengar bijak. Okay. Itulah kalau lawyer yang diminta bercakap tu. Tapi ini sebenarnya lain daripada biasa. Alhamdulillah. Terima kasih semua. Okay. Ini yang saya sentiasa ingatkan tim saya juga, barang siapa menyampaikan satu ilmu saja, okay, dalam barang siapa menyampaikan satu ilmu kepada orang yang mengamalkannya, maka walaupun yang menyampaikannya sudah meninggal, dia akan tetap memperoleh pahala. So that's why pada malam ni kalau kita mendapat satu ilmu, kita sampaikan kepada orang lain. Kita ajak orang lain untuk menyertai menyertai kita untuk menjadi lebih sihat, lebih sempurna solatnya, okay, lebih fit, lebih yakin. So kita sampaikan insya-Allah. Okay, akan mendapat manfaat daripada pengkongsian kita. Dan sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat kepada orang lain. Alhamdulillah, inilah yang saya dapat rasakan. Kenapa saya kata tadi saya dapat rasakan kenapa full heart saya ini berlaku? Sebab saya sangat-sangat rasakan sesuatu yang sangat positif apabila saya melakukan benda ini. Saya dapat rasakan ini, saya selalu ingat dalam diri saya, ini bukan satu bisnes tentang wang ringgit, tapi ini adalah satu bisnes tentang hati, tentang perasaan kita, tentang kehidupan kita, tentang kita bersama dengan Allah. Dia mencari keredaan Allah tu macam mana. So inilah yang membuatkan saya melakukan benda ini dengan full heart. Kenapa saya ingin meletakkan segala-galanya sebelum ini yang saya dapat? Ya Allah, saya selalu fikir, saya dah ada pun segala-galanya. Saya ada kerjaya, saya ada apa yang sebelum ni. Tapi saya memilih ini. Saya memilih ini sebab saya mencari sesuatu yang sangat-sangat saya yang tak boleh saya nak nyatakan dalam kehidupan. Sebab biasanya kalau saya cakap dengan kawan-kawan saya, kawan-kawan saya kat luar, dia akan cakap saya gila kan. Tapi sebenarnya saya mencari benda ni. Saya mencari kebahagiaan. Bukan saja lebih wang ringgit, tetapi lebih daripada itu. Itulah yang saya katakan. Sesuatu yang sukar untuk saya nyatakan, tapi saya jumpa dalam journey ini. Alhamdulillah. Okay. Saya juga melakukan duplikasi kepada tim saya. Saya menunjukkan contoh kepada tim saya apa yang perlu kita buat, apa yang perlu kita laksanakan dalam journey kita. Dalam apa yang saya buat, sama dengan tim saya buat. Dan saya nak kita buat sama-sama. Kita buat bersama-sama apa yang saya lakukan pada peringkat awal tadi kan. Saya kata, okay, inilah yang saya sangat-sangat
cinta, sangat suka apabila kita melakukan dengan ikhlas, kita buat betul-betul, kita buat bersungguh-sungguh. Walaupun kita buat plating, kita membuat sesuatu kerja yang diberikan, kita buat secara bersungguh-sungguh. Bagi 100% dalam kehidupan kita. Dan rekodkan, ini adalah satu journey yang sangat-sangat amazing dalam life kita, dalam kehidupan anda sebenarnya. Okay? Sebab apa saya katakan proses penurunan berat bukan yang senang. Tapi 1 kg bagi saya pada permulaan adalah susah. Tapi bila kita melakukan dengan sangat-sangat tekad, kesungguhan dan sangat love atas apa yang kita lakukan, kita akan dapat sesuatu yang sangat amazing. Inilah first nasi Arab yang saya masak, nasi Arab 1001, cerita yang saya coretkan dalam satu foto yang saya simpan dalam kehidupan saya. Ini adalah memori saya. Okay? Dan saya lakukan dengan bersungguh-sungguh. Saya pastikan benda ini adalah satu history panggil. Sejarah dalam life saya. Saya pernah melalui benda ini. Dan jika saya berada di atas pentas, inilah story saya. Story kita. Dan hidup kita, dalam kisah kita ada story kita. So kita createkan story kita. Okay, kalau kita kejam mata, kita buka mata, esoknya story kita, cerita kita akan bermula balik. Itulah yang selalu saya fikirkan. Cerita kita, yes. Coach Syahir, cerita kita, itulah cerita anda yang perlu kita createkan. Perlu kita yang ada pengarah dalam kehidupan kita. So, inilah makanan saya yang dalam, saya tak ada rasa, saya ikut betul-betul meal plan dalam team, dalam TKO yang diberikan. Okay? So, Alhamdulillah, saya mendapat result saya. Dan memang saya follow rapat-rapat apa yang coach saya buat, apa yang coach saya cakap, dan saya duplikasi kepada tim saya untuk mereka juga turun berat. Dan Alhamdulillah, saya sangat-sangat bersyukur dengan tim saya sangat bersyukur dengan sahabat-sahabat dalam TKO yang sama-sama sebenarnya memberi inspirasi, motivasi kepada kita semua, kepada tim kita, kepada saya sendiri. Alhamdulillah, tahniah saya ucapkan kepada tim-tim saya yang berada dalam ni. Kerana anda semua adalah sangat amazing, sangat-sangat yang luar biasa, insan yang luar biasa. Kalau anda kalau membaca buku hidup luar biasa, dan inilah insan-insan, sahabat-sahabat yang sangat luar biasa pada malam ini, yang mendengar, yang bersama duduk untuk kita berkongsi manfaat pada malam ini. Alhamdulillah. Okay. Ini yang saya juga dalam jenis inilah saya pandai buat pizza saya sendiri, saya pandai buat sos saya sendiri. Okay, dan saya wujudkan, realisasikan apa yang saya suka. Okay, setiap apa yang saya lakukan untuk saya terus melakukan benda dengan full heart saya. Okay, Alhamdulillah, saya cakap tadi setiap hari saya akan pastikan kita mengikut jadual, mengikut plan, mengikut perancangan setiap hari. Apa bangun pagi, apa kita buat, saya perlu buat supaya kita tidak lari daripada jadual kita. Kalau kita ada matlamat pendek kita, matlamat jangka panjang kita pastikan kita ikut setiap plan kita, jadual kita. Pastikan hidup kita tersusun dengan aturan kita sendiri, acuan kita sendiri. Okay? Dan supaya masa yang ada tadi tidak terbuang begitu saja. Dan pastikan yang kita lakukan tadi betul-betul ikhlas, betul-betul kita cintakan apa yang kita lakukan. Itu yang memang level up saya, menaik dan menaik. Dan Alhamdulillah, pada bulan Januari 2020, apabila saya kata tadi, saya duplikatekan tim saya, duplikasi apa yang saya buat. Ini adalah pejuang booster TKO. Saya, bila kita kata tadi full heart, kita memberi kepada tim kita. Dan amazing, saya hanya bawa wakil saya dalam Januari punya booster seramai 5 orang, tapi seorang terkandas di tengah jalan. Okay, mungkin ada ujian kesihatan. Tapi Alhamdulillah, tahniah saya ucapkan kepada Bang Saiful Ras yang telah turun sebanyak 9.2 kg, Kak Ella telah turun sebanyak 8 kg, okay, saya sendiri sebanyak 6.7 dan si As sebanyak 3.7 kg. Ini adalah tim saya yang sangat-sangat amazing. Pada malam ini kalau anda tu boleh tak tulis dalam chat tahniah kepada semua tim TKO juga, 10 yang terbaik. Dan inilah booster yang paling ramai ada biasanya dalam camp juga, paling ramai dalam 180 orang bersama-sama dalam journey ini. Yang inilah kalau kita bagi full heart kita buat secara bersungguh-sungguh, insya-Allah kita akan dapat result dalam 3 hari yang sangat-sangat amazing. 2 kg, 3 kg, 4 kg, insya-Allah akan dapat. Itu yang saya katakan sebagai coach,
kita perlu bagi sesuatu kepada tim kita yang sangat-sangat tim-tim yang telah menyokong kita dengan hati yang betul-betul ikhlas, full heart kita berikan kepada tim kita ataupun sekeliling kita. Sebab kita ni adalah manusia yang hanya mencari, yang tidak kekal dalam dunia ni. Kalau hari ini kita rasakan ingin melakukan kebaikan, kita bagi hari ni, pada malam ni, pukul 10 ni kita nak buat baik, kita buat baik terus. Jangan tertangguh. Sebab kita tak tahu, adakah selepas ini saya masih ada lagi? Adakah selepas ini, esok saya masih ada? That's why kita selalu ingatkan, selalu mentor saya cakap, the power of now, apakah kuasa hari ini? Dia kata, the power of now, apa yang berlaku pada hari ini, kita memberi sesuatu yang betul-betul memberi sesuatu yang betul-betul daripada hati kita, yang seolah-olah esok tiada hari bagi kita. Itulah yang saya kata dalam tim saya, dan saya ingatkan dalam diri saya untuk memberi sesuatu kepada tim saya. Sekiranya saya boleh memberi hari ini, kenapa hari ini? Kenapa esok baru kita nak memberi? Jadilah yang terbaik pada hari ini. Okay? Detik saat, detik berdetik saat itu, berdetik, setiap minit berjam. Maka kalau kita ingin menjadi seorang yang luar biasa, kita terus jadi seorang luar biasa. Buatlah sesuatu yang boleh memberi manfaat pada orang lain. Okay? Itulah journey saya selama 1 tahun lebih dalam Herbalife, dalam tuition kursus online, dan saya sangat-sangat bersyukur. Alhamdulillah, masya-Allah, tabarakallah. Apa yang saya dapat dalam journey ini sangat-sangat amazing, sangat-sangat luar biasa. Dan pada malam ini juga saya sangat bersyukur bersama dengan anda semua dalam tim Coach Saiful Ain yang menjemput saya untuk berkongsi kisah saya. Dalam kisah saya pasti ada kisah anda. Kisah anda sesuatu yang sangat amazing. Kalau anda boleh storykan kisah anda, itulah kisah anda, dan kisah itu sangat-sangat berharga dalam Herbalife ini. Jadilah seorang coach yang sangat-sangat luar biasa, yang sangat-sangat mencintai apa yang kita lakukan. Lakukan dengan bersungguh-sungguh. Tekad yang kita buat adalah kerana apa? Mencari keredaan Allah. Tekadkan dalam diri kita bahawa apa yang kita lakukan itu hanya satu, adalah untuk mencari keredaan Allah. So, saya rasa padat Coach Saiful, okey. Saya tak nampak, saya tak boleh tengok semua. Okey. Okay, inilah sharing saya. Kalau kita boleh Q&A, terlampau cepat ke? So saya harap anda mendapat sesuatu yang sangat-sangat luar biasa pada malam ini. Okay, kalau ada soalan kita boleh dalam Q&A ke, okay, saya boleh jawab apa soalan atau persoalan yang anda ingin nyatakan, insya-Allah. Okey, terima kasih banyak-banyak Coach Bamfas yang sangat awesome dan luar biasa perkongsian pada malam ni. Okey, saya rasa ramai yang teruja dengan perkongsian Coach Bamfas kita ni. Okey, saya buka untuk sesi soal dan jawab. Okey, mungkin ada kat sini hadirin yang nak bertanyakan kan. Sebab tadi Kak Iman tadi macam banyak ni nak tanya tadi. Boleh Kak Iman nak tanya? Saya buka duluan untuk Kak Iman. Kak Iman suka bertanya. Kalau tak ada Kak Iman, Kak Asam mana Kak Asam? Kak Asam mana nak tanya juga. Okey Kak Iman, silakan Kak Iman. Tak dengar suara? Okey. Saya rasa saya dapat baca Kak Iman punya soalan tu. Bamfas besar sejak kecil atau bila dah bekerja? Okay, sebenarnya saya adalah membesar, tadi ada gambar saya kan? Sebelum ni adalah waktu kerja, lepas kerja. Maksudnya saya daripada kecil memang saya seorang atlet. Saya player football, saya memang main volleyball, saya memang main squash. Tapi bila kerja tadi saya kata kehidupan saya memang 100% pada kerja. Kita busy dengan kerja, kita life saya memang suka makan dan proses pembesaran itu berlaku dalam tempoh pekerjaan itu tadi. Itulah dan saya bersyukur saya menjadi seorang yang gemuk kan 118. Kalau saya tidak melalui perjalanan itu, mungkin saya tak ada berada dalam Zoom pada malam ini. Kan itu semua hanyalah kehendak dan dengan izin Allah kan, dan ini adalah asbab terlibrah hikmah kepada saya untuk saya mencari balik, menginsafi diri saya siapa untuk saya jadikan. Sebab saya ingat lagi arwah Ustaz Azhar
dia kata dia ingin mencapai, bila dia pergi nanti dia ingin mendapatkan badan yang cantik, yang seperti para sahabat. So saya teringat benda tu kan. So benda tu lah menjadi kekuatan untuk saya bila one day nanti saya tak nak jenazah saya dengan jenazah yang berat. Saya ingin mencapai kadar yang saya ingat orang uruskan kan, jenazah kita. Itu antara dia lah. Kalau soalan daripada Kak Iman, saya membesar waktu bekerja. Bamfas ada tentangan tak bila mula dengan Herbalife? Kalau tentangan tu tak ada, saya memang first dalam live saya menggunakan produk ini adalah produk Herbalife. Saya sendiri sebenarnya skeptikal. Kalau tanya coach saya selepas 4 ke 5 bulan saya bertanya dengan coach saya sebenarnya. Saya tengok Bam Jai ni adalah sahabat saya daripada sekolah dulu, dan saya panggil dia sebagai pillow, bantal peluk. Dia daripada Bam Jai ni memang besar waktu kat sekolah. Dia daripada sekolah lagi dia memang besar. So kami asrama sama-sama. So kita panggil dia pillow. Dan satu hari tu dia selalu share dalam Facebook. Share sampai dia kurus. Yang saya rasakan, weh, macam mana Bam Jai ni boleh kurus kan? Sebab Bam Jai ni bagi saya dia memang besar daripada kecil, tapi dia dapat result dan proven untuk fizikal tu tadi. Dan saya bertanya dia selepas 5 ke 6 bulan macam tu, barulah saya sertai program tuition kurus online. Dan pada peringkat awal tu saya ingat first week saya sebenarnya saya tanya Bam Jai, saya nak stop waktu tu, saya rasakan saya tak boleh, cannot go macam tu kan. Orang kata cannot go, tak boleh nak ni, saya rasakan. So bila minggu pertama, minggu kedua, Bam Jai kata PCE lah. Apa benda PCE ni? Saya dah rasa nak pengsan waktu tu kan. Kita makan benda tu saja. So saya rasa tak boleh. Tapi kalau nak cakap pasal tentangan tu, saya sendiri skeptikal. Tapi tentangan daripada family, daripada tu tak ada. Saya memang melalui benda tu sangat smooth lah, sangat senang. Parents saya pun okey dengan apa yang saya ambil. Dia panggil tu susu kan, dan saya pun okey je dia panggil susu. So saya pun makan susu ke hari ni. So tak ada apa-apa tentangan. Saya sangat bersyukur lah sebenarnya. Selalu seri terinspirasi dengan cerita-cerita coach Rini. Okay, thank you. Alhamdulillah. Macam mana ayat power Bam Jai menjadi hati Bamfas? Ayat power Bam Jai, rasanya dia punya sharing tak ada, dia punya keep sharing dalam Facebook tu dengan bentuk dia, fizikal dia yang membuatkan saya menjetik hati dia. Kalau kita dengan kawan kita ni cakap macam biasa, kan, jumpa macam biasa, tak adalah macam ayat power ke, tak ada. Bam Jai dia just tunjuk dia punya result kepada public, kepada dalam Facebook. Tapi saya sentiasa kan, kalau hari ni kalau kita share lah dalam Facebook, kita tak ada like, bukan kita nak dapatkan like tu, tapi kita menulis sesuatu tu sebab apa? Ikhlas kita menulis benda tu untuk kita sampaikan kepada orang lain. Pasti ada orang yang membaca walaupun tak ada like. Macam saya membaca Bam Jai punya posting yang membuatkan hati saya terjentik untuk menyertai program tuition kursus online ketika itu. So bukannya sebab kita kejar like, orang kita kata tak ada orang like lah saya punya. No, jangan fikir macam tu. Kita terus keep sharing. Saya kata kita terus memberi manfaat pada orang lain, daripada segi penulisan kita ke, daripada segi percakapan kita ke, daripada segi apa saja yang boleh kita memberi manfaat pada orang lain. Okay? Macam mana Bamfas tahan diri bila terasa nak makan sesuatu yang yang sesuatu memang kira tak tahu tak sihat. Pernah so, saya ni memang manusia biasa kan, suka makan sebenarnya. Okay, pada bulan pertama, bulan kedua, saya ada satu habit saya. Kalau saya rasa saya nak makan benda tu, saya akan pergi kat pasar tu, saya akan berjalan depan makanan tu dan saya tengok. Saya tahu, oh dah makan, dalam pemikiran tu aku dah makan benda ni. Waktu first month saya macam orang kata gila pun gila juga kan. Tengok makanan, tengok kan. Yes, aku dah makan. Saya tengok pergi kat pasar. Tapi benda tu saya kata apa kita nak. Tapi satu pemikiran saya waktu tu saya fikir, dah 30 tahun kot aku makan benda tu kan. Kan bila kita dah 30 tahun dah makan benda tu, kenapa sehari atau sekali pun tak matilah, tak rasa. Waktu tu lah saya punya pemikiran. Tapi memang saya katakan saya juga normal kan, tapi dalamnya alhamdulillah kita dah belajar cara untuk kita kawal balik kalori yang kita ambil kan. Memang saya pernah rasa macam tu, tapi saya kata kita kembali balik pada asal kita. So that's why cabaran tu mesti ada, tapi macam mana kita harung cabaran tu, kita pastikan kita dapat balik diri kita kembali balik. Sebab saya head coach kan, bila saya head coach dalam tim saya perlu tunjukkan juga
example pada tim saya kan. Tu yang saya kata kita kena kembali balik, kita jangan hanyut di lautan Atlantik ke, Selat Melaka ke, kita akan kembali balik insya-Allah. Okay, Bang Faz, saya nampak tadi some menu yang diamalkan kuantitinya macam sedikit berbanding use habit eating before. Jadi adakah Bang Faz still maintain makan 5 kali sehari macam pula dia. Okay. Kalau tengok dalam saya punya menu tu, kadang menu tu adalah menu berbuka puasa, dia dah ada dengan shake kan. Bila ada shake, so kita ada menu tadi, kita ada menu yang banyak, ada banyak menu saya. Kalau ada shake tu adalah menu berbuka puasa sebab kita dah ambil shake. Kalau saya ambil shake dan juga food kan, benda tu jadi saya sendiri jadi kenyang kan. Tapi memang saya ikut apa yang telah dikeluarkan oleh coach saya, apa yang telah dikeluarkan oleh TKO. Kita makan 5 kali sehari, ikut benda tu. Pagi kita ambil breakfast shake, snacking pada pukul 10, lepas tu lunch pada pukul 12 ready sampai pukul 2.30, lepas tu snacking pada pukul 4 dan pukul 5, dan malam dinner. So itu yang saya akan lakukan. Memang sambil, kalau lapar pada malam ada last snacking, kita boleh makan buah, ataupun kita boleh ambil shake yang ringan macam strawberry shake ke, atau vanilla ke, tropicana ke, apa yang boleh kita kenyangkan malam lah. Biasanya memang 5 kali sehari, malam biasanya saya tak ambil. Saya suka lebih ambil A&W ataupun team mix. So alhamdulillah, itulah yang sangat yang biasa saya akan ambil. Cabaran besar diri saya sejak join TKO ni, bila ada kenduri dari keluarga, rasa terseksa kalau tak puasa. Kalau saya tak puasa, rasa terseksa. Luar biasa seksaan dia, tapi benda tu normal. So kalau kita rasa terseksa tu, kita macam mana, kalau saya cabaran macam tu, memang kalau kenduri ke apa, memang saya tak salah pun kita makan, kita ambil je benda tu ikut portion kan. Kita meraihkan orang ambil juga, saya makan juga, tapi ikut portion. Dan pastikan kita ada kan TC formula, kita ada omega, kita ada jet drink, kita bawa ke mana. Saya bawa saya punya team mix tu kalau pergi ke mana. Kalau pergi mall pun saya bawa. So saya rasa saya gembira minum team mix, alo. So benda-benda tu kan membantu kita balik. Switch on the big why cepat bila selesai. Yes. Bagi saya switch, perkataan switch, the power of switch tu sendiri. Kita kembali balik kita punya target kita. Kalau kita dah, sebab kalau kita buat sehari, bukannya hari-hari yang seterusnya kita akan buat. So kita switch balik untuk kita kembali balik. Cara Bang Faz untuk kekal momentum. Kalau cara saya kekal momentum tu memang kalau dalam TKO kita selama setahun lah kita ikut journey ni. Kita bermula pagi kita pada pukul 4.30 tu, kalau dalam TKO 4.30 tu, pukul 5 tu adalah bermulanya hari. Bermulanya hari tu kita bermula macam mana? Okay, adakah kita bermula dengan tahajud, adakah kita bermula dengan minta kita kepada Allah? So kita yang createkan, tadi saya kata drama kita bermula pada mana? Kita adalah pengarah dalam hidup kita kan. So kita createkan story kita, dan dalam saya nak createkan momentum saya memang follow apa yang ada dalam TKO. Kita ada tahajud pada pagi, dan selepas, kalau ikutkan momentum saya tambah malam sampai macam hari ni, full sebenarnya, full jadual saya tu, momentum saya tak sempat saya nak ni. So that's why kalau nak kata sebab kita yang createkan saya punya live, saya pastikan bila bangun tahajud, lepas tu subuh macam biasa masuk grup. Saya akan masuk grup pukul 7. Lepas tu kita masuk tadabbur Quran, kita masuk CTD, saya masuk OBC kalau ada OBC pada hari Isnin, Rabu dan Jumaat. Lepas tu stay, betul kata Kak Ma tulis, stay dalam sikap positif tu. So benda ni akan kekal dalam momentum kita seharian tu, akan kekal dan selamanya. Dan banyakkan berkongsi dengan kawan-kawan kita, bercerita dengan kawan-kawan circle yang kita ada ni. Dan saya sentiasa akan membaca buku-buku motivasi, affirmation yang ada, dengar, lepas tu kita buat mural, everything yang ada dalam sistem kita buat untuk kita kekal positif kan diri kita, insya-Allah. Benda ni momentum tu akan terus kekal, insya-Allah. Setuju. Okay. Sejujurnya masih selalu berperang dengan cabaran diri sendiri, tapi cepat-cepat kembali kepada big why macam Lola cakap, insya-Allah masih boleh balik ya. Saya doakan
Rini insya-Allah boleh balik ke pangkal jalan. Okay, insya-Allah jalan yang siratal mustaqim akan jumpa kat situ insya-Allah. Hadam dan fahamkan tips menghadapi banyak adalah bagi Allah tulis tu. Alhamdulillah hari ni kita ada topik 21 hari. So hari ni kita dah janji untuk buat 21 hari tu. Biasanya dulu waktu saya buat 21 hari tu pada bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, saya rasa itu dah perjanjian saya dengan coach saya. Saya perlu buat, saya perlu ikut. Saya dah cakap tak boleh ni, kita perlu pastikan itu perjanjian. Kalau dalam kehidupan seorang lawyer, kalau kita dah sign, kita kata you dah janji, you dah tulis, you kena tepati, you dah binding benda tu. Itu yang sangat-sangat saya akan follow lah untuk saya dapat result saya. Dan hari ni dah jumpa Swish You Are The Best. Okay, Abang Saiful ada lagi? Terima kasih untuk soalan. Saya pun ada satu soalan dari Mafaz. Okey, sebab Mafaz dah melalui perjalanan yang luar biasa turun sebanyak 47 kilo kan. Okey, jadi mengikut pengalaman Mafaz ni, sesi pengkongsian misi dakwah ni berlaku, adakah ia berlaku dalam tempoh Mafaz dalam proses penurunan 47 kilo ataupun Mafaz dah turun 47 baru perjalanan tu bermula? Sebab ada setengah orang, sorry to say lah, kadang-kadang setengah orang kata, saya nak bercerita, nak berkongsi dengan orang, nak kena tunggu dapat kurus dulu, nak nampak cantik dulu, nak nampak turun berat yang awesome baru nak berkongsi dengan orang. Jadi Bang Faz melalui proses macam mana? Okay, kalau saya sebenarnya Bang Saiful, saya sendiri berada dalam proses yang Bang Saiful cakap tadi tu, yang saya cakap Bang Jai, jangan share apa-apa tentang diri saya. Saya tak nak orang tahu. Itu permulaan saya. Kan, tapi permulaan tu bila kita bermula dan kita mencari, terus mencari kan. So kita dapat fizikal bila kita dah ada dalam circle yang sangat positif ni kan, bila kita diingatkan sentiasa memberi manfaat pada orang lain, sentiasa berkongsi kebaikan kepada orang lain. Okay, kalau kita memberi, kita akan dapat balik. Dan waktu tu saya fikirkan, tadi saya cakap tadi, kalau kita rasa hari ni kita nak jadi baik, hari ni kita nak berkongsi benda tu, kita buat. Waktu saya melalui benda tu, saya fikir saya tak nak keluar daripada Facebook ke, tak nak di-storykan kisah saya. Kan? Tapi tu yang saya kata, fix mindset saya kata orang akan fix mindset saya, orang akan kata, saya dalam diri kata orang akan kutuk aku ni, kawan-kawan aku tengok aku sebab Bam Jai akan share dalam Facebook, kawan-kawan saya waktu sekolah ada dalam tu kan. So tapi sebenarnya kita kena buang fix mindset waktu tu, dan kita lengkapkan grow mindset dalam pemikiran kita. Kita nak grow, kita nak memberi manfaat, memberi lebih pada orang. Dan sebenarnya kalau kita dapat result, bila saya fikir kita dah boleh share pun sekarang, walaupun kita dalam journey ni. Kita dalam journey ni kita boleh storykan dalam circle positif yang kita ada. Kan, kita boleh unplug apa yang dalam pemikiran kita. Kita boleh share je sebenarnya. Dan sebabnya saya tengok kalau saya share awal, insya-Allah saya boleh membantu lebih ramai lagi. Kalau anda share awal, tak perlu tunggu kita dah cantik, dah solid dan kita share je. Pada malam ni kalau anda kata nak share sesuatu, share je terus kan. Tak perlu macam saya sebelum ni, bila saya fikir balik, patutnya saya share pada awal-awal lagi kan. Tapi waktu tu kita ada ego. Tapi bila kita dah ada dalam circle ni yang sangat-sangat positif, yang sangat-sangat memberi kita inspirasi dan membentuk jiwa kita, soul saya, mindset saya dibentuk, dan akhirnya kita boleh share cepat. Dan daripada situ macam Ustaz tulis lagi, kita share lagi cepat turun berat. Betul sangat. Bila kita share, kita orang akan follow kita, orang akan follow kita, dan daripada situ yes, aku boleh buat, aku boleh kena buat lagi, aku kena buat lagi. So daripada situlah saya buat benda tu, dan alhamdulillah benda tu bila saya share memang sangat-sangat memberi, waktu peringkat awal memberi impact lah, memberi sesuatu kesan kepada kawan-kawan saya sebenarnya. Dan sebenarnya benda tu dalam pemikiran kita, orang lain. So dalam ni lah saya katakan, bila kita buat affirmation kan, dalam affirmation yang satu words yang selalu saya suka, kenapa kita jangan kita hiraukan tentang orang lain berkata tentang diri kita. Apa yang paling penting, kita tahu siapa diri kita, dan Allah itu lebih utama kan. So yang selalu saya pegang lah. Orang suka baca journey berbanding baca cerita hasil lah. So itu antara tips yang boleh digunakan lah, insyaAllah. Okey, terima kasih Bang Faz. Alhamdulillah, selesai sesi Q&A kita. Terima kasih kepada semua yang mengajukan soalan tadi. Alhamdulillah, kita pun telah sampai ke sesi penghujung sesi malam ini. Okey, so terlebih dahulu saya ucapkan terima kasih kepada semua yang hadir.
of course, pertama sekali saya bagi kredit kepada kita punya speaker for tonight. Bagi temukan yang gemuruh untuk Coach Bafas kita. Masya Allah, tabarakallah. Terima kasih banyak Coach Bafas kerana sudi hadir bersama-sama kita dapat sedikit ilmu untuk belajar, berkongsi tentang kisah perjalanan Bafas daripada orang kata daripada zero become a hero kan. Luar biasa. Okey, dan of course tidak lupa juga kepada tim coach Bafas, TKO, yang hadir pada malam ini yang memberi sokongan. Dan of course tapi yang paling mengujakan, ada sokongan yang paling terutama daripada head coach Bafas sendiri, future president team, PT Ustaz Man dan juga Ustaz Zaman. Luar biasa, thank you for bagi sokongan pada malam ini. Dan of course tidak lupa kepada tim Saiful Ain yang hadir juga yang pada malam ini. Thank you yang hadir, yang menunggu daripada malam tak ada, kita start pukul 9 suku sehinggalah waktu sekarang. Thank you for your attendance. Dan juga masa yang telah diberikan. So sebelum kita bersurai, boleh tak kita ambil gambar sama-sama? Ni penting ni, ambil gambar ni. Ni gambar, nanti kita hantar dekat dekat Surat Khabar Melaka Kini. Kejap. Siapa boleh bantu saya menggambar? Dia boleh ambil gambar dia? Coach Han saya tak jumpa dia. Mana Coach Han? Siapa boleh bantu saya ambil gambar? Sekejap, saya dapat. Coach Han ada. Coach Han, tolong saya ambil gambar. Kejap. Dah mute dah. Sorry Coach, saya pakai handphone. Handphone. Kejap. Tunggu Coach Hans ke tunggu Coach Nizam ni? Coach Hans masuk sini. Bentar. Jom kita buka video semua, kita ambil gambar. Coach Hans boleh bagi arahan ni. Buka video, buka kamera. Buka video, buka kamera, tapi kalau tak senyum tak guna tak? So semua senyum. Tengok saya pakai lipstick. Shift command lagi. Senyum. Alright, satu lagi. Boleh tak kita thumbs up sekali? Tunjuk good. The best, awesome sharing pada hari ni. Senyum. Aku tekan macam mana aku nak thumbs up. Lagi sekali. 1, 2. Alright, thank you. Saya ada request bagi pihak Bafas untuk ambil gambar juga. Saya bagi laluan kepada Ustaz Man Ini. Silakan. Thank you Ustaz Man. InsyaAllah mana ada rezeki lagi kita dapat jemput Ustaz Man dan Ustaz Zaman datang ke Melaka kan. Luar biasa. Tapi Abang Fas kena ada sekali. So hingga kita berjumpa lagi. Terima kasih banyak-banyak yang baik semua daripada Allah SWT, yang kurangnya kekhilafan tutur bahasa semua daripada saya. Harap dimaafkan. Hingga kita berjumpa lagi untuk sesi yang akan datang. Saya ambil semua supaya boleh ucap selamat tinggal. Dan kita sudahi majlis kita ini dengan surah Wal-As dan tasbih kifarah. Wal-As. Terima kasih semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Terima kasih. Pada hidup memberikan senyuman abadi, walau hidup kadang tak adil, tapi
terikat waktu. Jangan berhenti mewarnai jutaan mimpi di bumi. Oh! Menarilah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga. Bersyukurlah pada yang kuasa, cinta kita di dunia. Oh. Menarilah dan terus tertawa, walau dunia tak seindah surga. Bersyukurlah pada yang kuasa, cinta kita di dunia. Selamanya, selamanya. Laskar pelangi takkan terikat waktu. Ini Kak Lin. Okey, terima kasih semua. Hingga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Mana? Assalamualaikum. 5, 4, 3, 2, 1.